bahan-bahannya. Roti sebut roti miri dah dimisin 1 cawan, telur 5 biji, susu pekat setengah cawan. Ni macam-macam ni. Ni beli ni. Pakai pelantau je lah, 1 cawan pelantau. Gula setengah cawan. Tepung gandum, pakai tepung gandum biasa 1 cawan. 200 gram kaya warna hijau, warna merah. Cawan gula ni ni kita lebih setahun setengah lah pelantau ni. Yang ni kita misin dulu. Kita misin. Masukkan kaya tadi. Masuk habis. Kaya. Masuk kaya, kita putar lagi sampai sebati. Dah sebati dah. Macam ni dah sebati. Ni bahan ni kita bagi dua sebab nak satu warna merah, satu warna hijau. Bagi dua bahan. Kita angkat dulu. Sampai sebati. Warna hijau. Tahu warna hijau. Sampai sebati warna hijau. Ini kita buat lapis pertama warna hijau, lapis pertama. Tak tahu ini. Ini loyang ni dah dibuat dengan dah sapu pelantau sikit, dah tabur tepung sikit. Kita buat lapis warna hijau bawah. Kita buatnya, kita ratakan. Ratakan macam ni. Siapa rajin buat tu bagi nipis-nipis pun tak apa. Nak cepat ni bagi tebal-tebal sikit. Kita kukur dulu sebelum kita susun tu. Ni kek apa nama tu? Kek masa-masa manis kita kukus dia sampai dia masak, nanti baru kita lapis. Ni dah kering macam ni, jadi kita susun masa-masa manis ni atas dia. Kita susun sampai habis, susun masa manis. Dah warna hijau, kita masuk warna merah. Kita ratakan. Kita kukus seterusnya lah selanjutnya. Kukus merah hijau. Kita ratakan. Kita tutup lagi. Kita lapis sampai habis.
kita cucuk dia. Kalau tak melekat tu, masaklah dia. Pakai tandai. Masak dah. Masak. Tunggu dia sejuk baru kita potong dia. Baru kita balut. Lalu bagi lawa. Tuang kek kita tu tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Cantik. Pandai sendiri kita. Kita tengok bismillahirrahmanirrahim. Sepatutnya kek lapis ni tak bolehlah potong besar-besar macam makan kek biasa. Dia lain. Wow, comelnya. Ini hasilnya kek masa-masa manis kita. Jumpa lagi di resipi seterusnya. Jangan lupa selamat mencoba. Share, subscribe, like dan komen. Kek masa-masa manis.